Hai, what's up guys? Jumpa lagi kita. So guys, boleh letak 2 ekor betta ikan laga. Boleh letak 2 ekor guys. So aku pun memang ada 2 ekor kat sini. Ini seekor. Ini lagi seekor. So 2 ekor ni aku akan letak kat satu tempat. Kat sini. Ni dah rumah merah mereka. Beli di Xian Long Aquatic. Right. Betta dual habitat. So dia boleh, maksudnya boleh letak seekor ataupun 2 ekor sekaligus. So apa yang ada dalam box ni? Kita ada include also per- Thank you guys. Thank you for watching. Bye.